首相署法律及体制改革部长拿督斯里阿沙利娜抨击，国盟执政四年，从来不曾提及落实总检察长和检察官权力分离的课题。他今天在国会下议院为第十二大马计划中期检讨报告部门总结时指出，团结政府始终承诺将总检察长和检控官的权力分离，但为何国盟在执政时却不曾落实检控分权？Itu sebab kami ni hashtag dia we walk the talk. Mereka hashtag they don't walk and they don't talk. Silakan Yang Berhormat. 他嘲讽，对比团结政府的言出必行，国盟的行动才是说一套做一套。不过，麻坡国会议员塞沙迪批评阿沙利娜所谓的言出必行，其实只是纸上谈兵。Saya percaya ini bukanlah kerajaan walk the talk, tetapi ini merupakan kerajaan NATO.No action, talk only. 他说，团结政府执政的这段时期，提出了诸多改革提议都被拖延。Pada bulan Mac sebelum ini, Yang Berhormat Perdana Menteri sendiri menjanjikan bahawa setiap parlimen, tidak kira kerajaan atau pembangkang akan dapat peruntukan yang adil dan saksama. Selepas siri demi siri rundingan, kini peruntukannya masih kosong ringgit Malaysia.他透露，执政党议员所获得的资源远多于反对党议员，意思就是反对党所管理的地区学校都被忽视，在伊卡写系统当中的赤贫人士也没有获得应有的照顾，包括去年所说的打击贪污案，结果还是一样没有改变。塞沙迪希望政府可以设立新的法令，以确保所有国会议员不论政党都可以获得公平的资源分配。